dan usaha kami untuk mencapai cita-cita tersebut berdasarkan atas prinsip-prinsip yang berikut. Kepercayaan kepada Tuhan. Kesetiaan kepada Raja dan Negara. Keluhuran perlembagaan. Kedaulatan undang-undang. Kesopanan dan kesusilaan.
dalam The Malaysia Book of Record. Dan yang terbaru, Rasayan Sajatul Husna Binti Kamaludin telah berjaya menentu nama sebagai Kan Jenis Jangkung Buatan Malaysia, Motosikal Nazakrus Buatan Korea, Motosikal Fuji Buatan Itali, Motosikal BSA Buatan England, dan Motosikal MBA Kawan Rajaya. Motosikal yang digunakan adalah jenis Motosikal Nazakrus. Asli dibawakan oleh Dr. Aswani. Saksikan bagaimana kepekaran beliau mengawal kelajuan motosikal yang sedang bergerak. Tanpa memegang handle dan penguasaan sabar, memberikan kehormatan dan mengibarkan bendera Malaysia ataupun sport. Hal ini adalah melambangkan kehormatan terima depan atau sabuka dan negara Malaysia di dalam kegiatan. Motosikal yang digunakan di kaki. Mari kita saksikan sekali lagi. Saja keluar dari pesawat. Sementara menunggu kejemaan mereka, saya ingin membawa perhatian tuan-tuan dan puan-puan kepada sejarah unit paling terjun 69 komando ini. Kita hidup. Penubuhan ini adalah bertujuan untuk mewujudkan sebuah pasukan infanteri yang boleh digerakkan dengan pantas melalui udara ke kawasan gerakan dalam zaman menentang komunis ketika itu. Pandu ini wajar dilihat dari langkah awal penghantaran 60 pegawai dan anggota 69 komando. Unit payung terjun 69 komando ini merupakan juara kebangsaan. Unit ini juga sentiasa terlibat dalam mendapat tempat dalam kejohanan. Penerjun kita sudah semakin jelas dan ada yang telah landing pun. Untuk itu, kita Sarjan Hafiza bin Zahari yang membawa bendera kendali. Kopral Muhammad Sofi Yudin bin Ismail 9 Komando. Kopral Pagash anak laki Murugesu membawa bendera PGU dan juga dapat lihat payung yang digunakan oleh mereka ini dikenali sebagai parafoil military dan ianya dicipta khas bagi tujuan pendaratan yang tepat. Payung ini perlu dikendalikan dengan betul dan bijak bagi memastikan pendaratan tepat dapat dilakukan. Menyusul di belakang ialah kontingen pembawa jalur gemila dengan kekuatan 300 anggota terdiri daripada ahli-ahli pasukan beruniform yang diselaraskan oleh Jabatan Pendidikan Negeri Selangor, Jabatan Pendidikan Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan Jabatan Pendidikan Wilayah Persekutuan Putrajaya. Tafian dan terdiri daripada 50 anggota. Seterusnya adalah kontingen kedua membawa bendera negeri-negeri yang terdiri daripada 375 anggota daripada ahli-ahli pasukan beruniform yang diselaraskan oleh Jabatan Pendidikan Negeri Selangor, Jabatan Pendidikan Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan Jabatan Pendidikan Wilayah Persekutuan Putrajaya. Menyusul ialah pancar agam dari SMK Convent Bukit Nanas diketuai Drum Major Tuan Abdillah Raya bin Ibuan Nadir dan terdiri daripada 50 anggota. Menyusul ialah Malaysia Madani Drumline Akademi Seni Budaya dan Warisan Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya terdiri daripada 50 peserta dan diketuai Drum Major Wan Mual Zul Fikri bin Muhammad Sailon. Kontingen berikutnya adalah kontingen perpaduan Malaysia Madani melibatkan seramai 800
kontingen berikutnya adalah kontingen perpaduan Malaysia Madani, melibatkan seramai 856 peserta terdiri daripada pelbagai lapisan masyarakat. Kontingen ini adalah gambaran sebenar kesepakatan kepelbagaian kaum yang mendukung pembangunan negara. Kontingen perpaduan Malaysia Madani diterajui oleh Yang Berusaha Encik Muhammad Sobri bin Pak Daud, Timbalan Ketua Siusa Kementerian Perpaduan Negara, terdiri daripada 400 orang peserta dari pelbagai kaum dan etnik di seluruh Malaysia, Sabah dan Sarawak. Kontingen Persatuan Jurumasak Malaysia, Chef Malaysia, yang diketuai oleh Master Chef Haji Khairuddin bin Kamarudin. Persatuan Chef Association of Malaysia 2016 merupakan persatuan yang disertai oleh chef-chef yang pakar dalam penyediaan makanan, dan keanggotaannya terdiri daripada chef-chef dari industri perhotelan dan profesional. Untuk bantuan membawa dunia mahmudnya, terima kasih kepada Raja Pertama Agung, berputar penau bagi persatuan ini. Kontingen Perpaduan Malaysia Madani turut disertai oleh Kontingen Jawatan Kuasa Pembangunan dan Keselamatan Kampung atau JPKK yang berperanan membuat perancangan dan pelaksanaan program di kampung di samping menggerakkan penglibatan komuniti setempat. 16 Malaysia dalam menjalankan misi jelajah konvoi kembali merdeka Jalan Gemilang 2023 di seluruh negara. Penuhi harapan, kontingen ini melibatkan peserta dari pelbagai latar belakang, bangsa, agama, etnik dan peringkat umur bagi penganjuran di peringkat antarabangsa, persekutuan, negeri dan daerah. Kumpulan Wang Simpanan Pekerja KWSP, Kazana Nasional Berhad,
Lembaga Tabung Angkatan Tentera LTAD, Kumpulan Wang Persaraan KWP dengan tema Tekad Perpaduan Penuhi Harapan menzahirkan kesatuan 6 syarikat JLIC untuk merancangkan ekonomi negara. Menyusul adalah kontingen gabungan syarikat pelaburan berkaitan kerajaan JLIC terdiri daripada Malaysia Aviation Group, MAG, UEM Group, Malaysia Airport Hotel. Berkonsepkan tekad perpaduan penuhi harapan, MRCB terus memainkan peranan penting dalam membangunkan pelbagai merchant tanda dan infrastruktur negara sejak penubuhannya pada tahun 1971. Sehingga kini menghampiri pentas kenamaan, 104 anggota mewakili pelbagai jabatan dikuali Sarjan Muhammad Syukri bin Hussein. Dengan penyertaan seramai 100 peserta, kontingen berikutnya ialah kontingen YTL Group yang diketuai oleh Dato' Yusof Yang, Karaurusan YTL Group dan dibantu oleh Yang Mulia Tengku Muhammad Nasrul Tengku Muhyiddin, Pengurus YTL Construction, Projek Landasan Berkembar Elektrik Kemas Johor Bahru. Dengan moto syarikat Building the Right Thing, kontingen YTL Group terus melakukan marah ke hadapan dan pelaburan perdagangan dan industri rinci serta pemain industri telah memberikan komitmen yang tinggi dalam membangunkan industri otomotif terutama sekali kenderaan EV. Turut dipertontonkan ialah model-model kenderaan elektrik yang menyertakan kenderaan pagi ini terdiri daripada Lucia, Eclimo ES11, BMW, Motorrad CE04, Ride Eve Rider, Proton X90 Hybrid, Produa Ativa Hybrid, Volvo C40, Recharge, Bio Electric, Mercedes-Benz, EQS, SUV, Mini Electric, BMW 14, Renault Zoe, BYD Dolphin, Nissan Leaf, BWM Aura Good Cat, Tesla Model Y Performance, Hyundai Ioniq 6, Delta V, Mazda MX-30, Kia EV6, Toyota VZ4X, dan Volvo FM Electric Truck. Mengakhiri kontingen ekonomi ialah pancaragam SMK Sri Galih dengan 50 peserta dan diketuai oleh Drum Major Chang Aishwan. Mendahului kontingen perbankan ialah kontingen Maybank diketuai Encik Fazrul Ezzat bin Rizwan dengan sokongan padu 100 peserta pembarisan. Maybank mempamerkan imej korporatnya yang membawa nilai teras Maybank Tiger mendukung misi menginsankan perkhidmatan kewangan. Menyusul ialah kontingen Public Bank membariskan 100 peserta dan diketuai oleh kontingen perbankan Bank Muamalat Malaysia Berhad diketuai oleh Encik Syuhaini bin Mat Isa. Bank Muamalat Malaysia Berhad merupakan institusi perbankan Islam terkemuka yang berusaha menyediakan kehidupan lebih baik bersama menerusi penyelesaian kewangan inovatif yang sejajar dengan prinsip syariah. Menerus
menyiapkan acara perbarisan ialah pencaragam SMK Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah dengan kekuatan 50 anggota dan diketuai oleh Drum Major Iman Naufal bin Ahmad Salahuddin. Menyusul ialah kontingen Bank Islam Malaysia Berhad dengan kekuatan 50 peserta dan diketuai oleh Encik Muhammad Aziz bin... ...berdasarkan elemen Bunga Raya, Bunga Kebangsaan Malaysia yang melambangkan keberanian. Menyusul ialah kontingen Hong Leong Bank dan Hong Leong Islamic Bank diketuai Encik Dominic Mas Rinas, Ketua Operator RHB Banking Group. Ialah kontingen Angkatan Koperasi Kebangsaan Malaysia Berhad Angkasa yang membariskan Badan Apex Gerakan Koperasi Malaysia yang diiktiraf oleh K. Asunta diketuai oleh Drum Major Ho Swan Chi dengan kekuatan 50 anggota. Bakal melintasi pentas kenamaan ialah kontingen TM dengan kekuatan 120 peserta dan diketuai oleh Encik Muhammad Hasrin bin Muhammad Ali. TM merupakan yang pertama dalam kalangan industri telekomunikasi negara. Satu unit TM Connectivity on Wheel yang menyediakan kesaling hubungan ketika situasi kecemasan dan bencana dan 5 unit kenderaan utility dan kopra. Dari stesen penyiar Astro, Media Prima bernama RTM dan MyTV. Turut menyertai acara perbarisan ialah watak animasi Malaysia yang membariskan penglibatan dan penyertaan berbagai watak siri animasi popular negara seperti Becca Moto, Agent Ali, Agent Alicia, Bobo Bon, Didi, Robosita. Malaysia malah mendapat tempat di hati semua golongan usia dan masyarakat serta impak yang tinggi kepada penonton global. Dosen Partition Creator Ending Agro Bank di bawah pimpinan CSI Ahmad Samori untuk dalam operasi Agro Bank. Dengan menampilkan wajah Malaysia yang terdiri daripada berbagai etnik dan budaya, bertemakan wajah kita, harapan negara yang merupakan
merupakan salah satu hasrat dalam menyumbangkan keharmonian isu sosial dalam masyarakat bagi membentuk semangat patriotisme yang dihayati khususnya generasi muda. Tepukan kepada kontingen Ego Bank yang menampilkan wajah kita hadapan negara bersama 30. Menyusul kontingen Sukan Negara disertai oleh Wira dan Wirawati Negara. Yang dinafikan, Wira dan Wirawati Negara telah mengharumkan nama negara dalam berbagai pertandingan sukan peringkat antarabangsa dengan membawa pulang pelbagai kejayaan. Turut serta ialah pegawai-pegawai Kementerian Belia dan Sukan, atlet dan para atlet negara, belia rakan muda, sukarelawan Satria. Bisa di belakang kontingen sukan negara, ialah pencuraga SMK Paduka Tuan Segamat Johor dengan penyertaan 50 peserta dan diketuai oleh Drum Major Darren Pang Ji Chen. Kontingen Perkhidmatan Awam menampilkan 230 orang pegawai kerajaan mewakili 25 kementerian dan 2 jabatan kerajaan di wilayah Persekutuan Putrajaya dan Kuala Lumpur. Diketuai Yang Berusaha Dr. Anis bin Ibrahim, Timbalan Ketua Pengarah Perkhidmatan Awam Operasi, dan dibarisi 6 pegawai keadaan bertaraf Timbalan Ketua Siusa, Ketua Pengarah dan Timbalan Ketua Pengarah mewakili pelbagai kaum di Malaysia, Melayu, Cina, India, Sabah, Sarawak dan orang asli serta pegawai lelaki dan wanita gabungan pelbagai skim, grade dan latihan yang termasuk golongan kurang upaya. Malaysia diketuai oleh Lieutenant Colonel Pertahanan Awam Muhammad Zahri bin Abdul Aziz dengan kekuatan 209 anggota. Selain pelbagai agensi tindak balas, Angkatan Pertahanan Awam Malaysia juga diberi mandat sebagai sekretariat kepada jawatan kuasa pengurusan bencana di peringkat negeri dan daerah di samping. Sesuai dengan slogan sedia, pantas dan berintegriti, APM bersedia melaksana dan memainkan semua fungsinya seperti diperuntukkan di bawah akta Angkatan Pertahanan Awam Malaysia 1905. Di bawah Seksyen Bomba Tambahan Auxiliary Fire Services sejak tahun 1942 apabila Akta Pertahanan Awam 1951 ditubuhkan. 9 jenis buatan United Kingdom ini dikenali sebagai Van Ambulance yang digunakan sebagai kenderaan penyelamat sejak tahun 1952. Seksyen Ambulance terbahagi kepada 2. Fungsi utama iaitu kereta ambulans dan kumpulan pertolongan cemas yang mana fungsinya adalah mengangkat dan memindahkan mangsa yang cedera. Heavy Rescue Vehicle HRVRQ Angkatan Pertahanan Awam Malaysia dalam kerja tunjuk operasi penyelamat. Medical Rescue Vehicle MRV iklan ini digunakan bagi memberikan perkhidmatan cemas pra-hospital atau rawatan awal kepada mangsa khususnya kes kecemasan yang diterima melalui panggilan 999. High Altitude Rescue Vehicle HERV adalah jentera perintis Skylift yang mengambil pentas kenamaan dalam kontingen jabatan imigresen Malaysia dengan kekuatan 210 anggota dan diketuai oleh Tentera Imigresen Kevin Kenney dengan moto kedaulatan dan keselamatan negara tanggung jawab bersama. Kontingen ini memariskan anggota tugas AK, penguasa, pasukan kawalan khas dan pasukan teknikal khas lengkap bersenjata yang siap siaga dalam memperjuang keadaan. Jabatan Imigresen Malaysia telah diiktiraf peringkat antarabangsa melalui beberapa pengiktirafan seperti Anugerah Keselamatan Cyber Malaysia 2022 kategori Cyber Security Project of the Year, Anugerah Digital Economy Industry Appreciation Award bagi kategori Agensi Sokongan Kerajaan Terbaik oleh Malaysia Digital Economy Corporation MDEC dan kedudukan ke-11 senarai Pasport Berkuasa Dunia Pasport Ranking Index, menerima kategori emas Anugerah Integrity Governance dan Anti Rasuah. Kontingen seterusnya adalah kontingen Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ Malaysia dengan tema digitalisasi kepitaraan JPJ.
kontingen JPJ ini membawa panji-panji aspirasi gagasan Malaysia Madani ke arah menjadi insan kekuasaan bertaraf dunia yang tata kelolanya cekap, tangkas dan tuntas untuk menghasilkan segala peraturan keselamatan jalan raya untuk kelestarian digital. Diketuai oleh Gelong Pengarah Kanan Kekuasa Puan Urinah Rafi. Turut diperkenalkan adalah SNSN Jabatan Unit Penguatkuasaan Bermotosikal UPB yang ditubuhkan pada 16 November 2015. Pasukan ini telah dinamakan semula dengan nama Unit Falcon JBJ pada 17 Ogos 2023. Unit ini berfungsi sebagai pasukan penguasaan bermotosikal dilengkapi dengan teknologi penguasaan bagi mengesan, merakam dan notifikasi kesalahan lalu lintas. Unit ini memiliki 128 unit motosikal di seluruh negara yang secara aktif memperkuasakan undang-undang dan peraturan lalu lintas tanpa sentuh di bawah Akta Pengangkutan Jalan 1987 serta kaedah-kaedah bagi memastikan keselamatan dan kelestarian pengguna jalan raya. JPJ Mobile merupakan salah satu inisiatif merakyatkan perkhidmatan JPJ kepada orang ramai melalui program Outreach JPJ. JPJ Mobile ini telah ditingkatkan dengan reka bentuk kaunter bergerak yang dilengkapi ciri-ciri mesra rakyat bagi menampilkan perkhidmatan termasuk di luar kawasan atau kawasan pedalaman. Berikut ialah pancaragam sekolah Heavy Gedi di bawah Jabatan Penjara Malaysia dipimpin Drum Major Drum Major Syarizan Mini Zuan Shah dengan kekuatan 44 anggota. Kontingen Jabatan Kasam Diraja Malaysia angkas melangkah mempamerkan barisan yang diketuai oleh Kuasa Kasam Tuan Muhammad Khairul bin Man dengan kekuatan seramai 200 anggota pegawai yang dilengkapi dengan pemangat jenis senjata api terdiri daripada 81 orang pegawai gabungan daripada seluruh Malaysia. Kontingen Jabatan Kasam Diraja Malaysia dilengkapi dengan aset 4 Isuzu D-Max Cobra, 4 Black Maria, 4 kenderaan K9, 1 bot ronda laju kelas penumpas siri 4 celereng kemudi terbuka, 1 bot ronda laju kelas penumpas siri 6 berumah kemudi dan 5 ekor anjing pengesan dada K9. Slogan Jabatan Ekonomi dipelihara, sempadan dikawal, Jabatan Kasam Diraja Malaysia dan Tentera Ekonomi Negara dan merupakan agensi tunggal dalam mengumum hasil cukai tidak langsung negara, memberi fasilitasi perdagangan serta mengawal sempadan pintu masuk negara. Dengan kekuatan 50 ahli pasukan dan diketuai oleh Drum Major Chan Ying Hong. Pegawai diketuai oleh Penerus Kanan Penguasa Bomba Ahmad Najabah bin Zuhir serta dipimpin oleh Drum Major Pegawai Bomba Muhammad Zul Amin bin Jumai. Menyusul di belakang kontingen Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia Diketuasi Kebakaran, Udara Bomba, Maltiski, CBRNE dan Hazmat, Unit Kebakaran Struktur, Storm dan Anjing Pengesan. Seterusnya adalah 45 efek kenderaan jentera pelbagai pukul 50-an. Diikuti 2 unit jentera bomba Land Rover yang digunakan oleh perkhidmatan bomba sekitar tahun 50-an dan 60-an. Motor Medi, Motor Rescue yang digunakan untuk sampai di pantas ke lokasi kemalangan.
dapatkan perarakan satu unit kendaraan komunikasi yang digunakan semasa operasi penyelamatan dan pemadaman yang tiada lintas rangkaian ke, dan juga satu unit Rapid Rescue Vehicle RRV. Menyusul di belakang adalah dua unit Fire Forensic Vehicle FFV, dilengkapi dengan ruang interview serta aerial imaging monitor berasaskan penggunaan teknologi thermal drone bagi kerja-kerja penyiapan tangki air berkapasiti 1000 liter, PAR, tangga serta pelbagai alatan penyelamat. Juga kelihatan satu unit Urban Search and Rescue USAR Vehicle yang dilengkapi peralatan bagi operasi teknikal tinggi melibatkan tanah runtuh dan runtuhan bangunan. Melintasi pentas kenamaan satu dan aktiviti menyalahi undang-undang negara. Bol BT 01 adalah juga merupakan buatan tempatan keluaran tahun 2020 merupakan Regent Hall Center Gold RHFB. Bol sepanjang 12.8 meter dengan kelajuan mencapai 50 knot digunakan oleh pasukan tindakan khas dan penyelamat yang juga dikenali dengan nama Star Team. Bol BT 83 juga merupakan bol buatan syarikat tempatan keluaran tahun 2010 dengan ukuran panjang bot sepanjang 12 meter dan dipacu 2 enjin 300 kuasa kuda dengan kelajuan mencapai 50 knot untuk misi memintas dan menyelamat. Peringkat 3 unit jetski juga keluaran syarikat tempatan keluaran tahun 2019 dengan ukuran panjang bot sepanjang 3.5 meter dengan kelajuan mencapai 60 knot untuk misi memintas dan menyelamat di kawasan berhampiran pantai. Mengakhiri perarakan Asset Maritim Malaysia ialah sebuah Mobile Surveillance Unit MSU yang telah diterima pada tahun 2023. MSU merupakan sejenis kenderaan pemantau terdiri daripada beberapa komponen utama termasuk radar, antena, pemancar, penerima dan unit pemproses isyarat yang berupaya memberi liputan yang maksimum dengan memaparkan kawasan yang dicerah dengan lebih tepat dan secara real time bagi memperkasakan lagi rondaan dan operasi mencari dan menyelamat. Pada pusat latihan polis Diraja Malaysia. Menyusul di belakang adalah detachment yang terdiri daripada pakaian kerja tugas am unit polis pelancong misi PBB. Sekali ketuai oleh Inspektor Nur Azlina di Syarusama. Jabatan Siasatan dan Pengaturan Trafik yang memakai pakaian kerja berwarna putih dengan baseball cap ketuai oleh ASP Khairul Nur Azlina Paiman. Pakaian operasi adalah pakaian seragam yang digunakan pegawai polis semasa menjalankan tugas operasional melibatkan tindakan fizikal yang lasak seperti rondaan berjalan kaki, rondaan bermotosikal dan berkereta MPV, tugas-tugas kawalan, eskort dan menjalankan operasi serta serbuan serangan. Dengan kekuatan seramai 545 orang pegawai, detachment pakaian operasi diketuai oleh ASP Muhammad Izzahar bin Muhammad yang terdiri pada tugas am pasukan polis meri, pasukan gerakan udara, pasukan simpanan persekutuan, Lifestyle Sports, Public Order Royal Union,
pasukan gerakan am regular, pasukan gerakan am sniper, 69 komando pasukan gerakan khas dan unit tindak khas UPA. Tugas operasional melibatkan tindakan fizikal yang masak seperti rondaan berjalan kaki, rondaan bermotosikal dan berkereta MPV. Tugas-tugas kawalan eskort dan menjalankan operasi serta serbuan serangan. Dengan kekuatan seramai 545 orang pegawai, detachment pegawai operasi diketuai oleh ASP Muhammad Izzahar bin Muhammad yang terdiri pada tugas A, pasukan polis marine, pasukan gerakan udara, pasukan simpanan persekutuan, light strike GTR 1400P sebanyak 9 buah dan Yamaha FTR 1300P sebanyak 8 buah. Motosikal berkuasa tinggi ini model Yamaha GTR 1400P dan lain-lain tugas berkaitan dengan penugasan jabatan siasatan dan pengawasan trafik. Seterusnya ialah Kawasaki KLX 250 dan Kawasaki Z250 yang mana motosikal unit rondaan pemotosikal ini terdiri daripada motosikal jenis Kawasaki Z250 dan Kawasaki KLX 250 digunakan oleh Jabatan Pencegahan Jenayah dan Keselamatan Komuniti hadapan di dalam mencegah jenayah, menjaga dan mengekalkan keselamatan kesejahteraan masyarakat. Seterusnya ialah Proton X70 yang digunakan untuk mengiringi VIP ahli sebagai TSM Jabatan Logistik dan Teknologi bagi melibatkan penyelenggaraan sistem perhubungan radio malam. JSK ini digunakan pasukan polis marine untuk kawalan keselamatan, sebuah serta operasi khas dan juga bantuan search and rescue. On board marine, Beast Predator ditarik oleh Haikom Handalan 2 dan bot marine spear ditarik oleh Haikom Handalan 2. Bot jenis Predator digunakan untuk tugas-tugas seri adalah kenderaan jenis Command Vehicles Kenya. Kenderaan jenis ini digunakan oleh pasukan simpanan persekutuan BSP. Tugas serta fungsi kenderaan ini adalah sebagai kereta perintah bagi tujuan menyuraikan perhimpunan haram dan rusuhan serta bertindak membantu cawangan tugas am Jabatan Siasatan. Terusnya adalah perarakan SN dari pasukan Hans Etienne. Perarakan SN dimulai dengan 4 buah motosikal Scrambler berkuasa 250cc yang digunakan dalam sebarang penguasaan long range patrol dan hanya memiliki atau gerakan dengan cepat dan berkesan ke kawasan musuh. Terusnya Rapid Intervention Vehicle RIV yang mampu melaksanakan operasi pertempuran melawan keganasan. Atau gerak sebagai pusat kawalan operasi bergerak dalam sebarang misi yang akan dilaksanakan. Akhir sekali bagi asal dari pasukan khusus ialah sebuah Boat Rigid Inflatable Raiding Craft RIRC. Terusnya gabungan Brass Band 10 Brigade Para dengan kekuatan 47 anggota di bawah pimpinan Drum Major Pegawai Warren 2 Ahmad Rashidi Ben Bahari. Pulau Brigade Para dengan lini para Battle Group berkekuatan selamai 15 pegawai dan 540 anggota diketuai oleh Letnan Kenal Muhammad Farid bin Abdul Amin selaku Battle Group Commander Tiger.
RM10 parang adalah sebagai trump card Panglima Tentera Darat serta sebagai simpanan ATM bagi sebarang atau gerak strategik. Dalam erti kata lain, atau gerak RM10 parang adalah pilihan terakhir dan ATM bagi mendapatkan kelebihan taktikal dan operasional di dalam sebuah pertempuran. The last resort and the main bulk of rapid deployment forces. Diikuti di belakang kontingen RM10 parang adalah 6 buah motor Scrambler Kawasaki KLX 250. Kendaraan ini digunakan oleh kumpulan Jinjawan Pandura. Diikuti dengan 2 buah Superket 6x6 All-Train Mobile Platform Mark 3 digunakan oleh tim keselamatan Drone Gugur bagi mengumpulkan payu terjun. 2 buah kendaraan pembawa standar KPS Wentan SC40mm AGM. Kendaraan ini dilengkapi dengan sistem pencatatan heavy machine gun dan 40mm automatic grenade launcher. Khususnya adalah 2 buah kendaraan pembawa senjata KPS Wentan SC 12.7mm HMP. Diikuti dengan 6 buah meriam 105mm Mark 3. Meriam ditarik menggunakan kendaraan penarik jenis meriam jenis Wentan. Seterusnya menghampiri pentas utama adalah kontingen 4 Brigade Mechanized yang akan menampilkan perbaikan tempur elemen Mechanized. Atau kerana tim combat bersama elemen bantuan adalah berdasarkan peringkat detection, confirmation dan counter-reaction. Berdahului adalah truk pengawasan yang melibatkan 2 buah kereta perisai tempur 8x8 kepintar, surveillance. Diikuti dengan 2 buah kereta pintai, 8x8 kepintai AFW 30mm. Seterusnya adalah 2 buah kereta pintai, 8x8 kepintai AMC 120mm. Seterusnya, 3 buah ACV 300 Adnan, IFW 12.7mm. Diikuti rapat di belakang 4 buah ACV 300 Adnan IFV 35mm. Seterusnya adalah 34 ACV 300 Adnan, IFV 40mm. Seterusnya adalah 34 ACV 300 Adnan, IFV 35mm yang telah dinaik taraf oleh TRT Highcom Defense Technology Sdn Bhd yang merupakan syarikat tempatan. Diikuti oleh sebuah ACV 300 Adnan AWF dan sebuah ACV 300 Adnan AWR. Sebuahnya adalah sebuah ACV 200 AWR by Frank Jelos Limita. Bergerak di pemenuhi tempat utama.
dengan kekuatan anggota selama 61 anggota dan diikuti oleh Lieutenant Commander Muhammad Shamran bin Romli TLDM selaku pengarah misi dan di- bergerak di belakang adalah kenderaan pembawa misal torpedo dan periuk api yang digunakan oleh kapal-kapal tentera laut diraja Malaysia. Kenderaan pertama yang membawa misal Exocet MM40 dan sebuah misal Exocet SM39 juga sebuah torpedo lightweight A244S serta sebuah periuk api M80. Kenderaan kedua membawa compression chamber dan sebuah mine water vehicle serta surface supply unit cepat. Membawa sebuah mini-car Mitchell Superpole atau mendahului Kontinjen Tentera Udara Diraja Malaysia ialah Pancaraga Pusat Tentera Udara Diraja Malaysia dengan kekuatan selama 51 anggota pimpinan Major Muhammad Rizal bin Haji Muhammad Nur UDM selaku pegawai Pancaraga dan dibantu oleh pegawai Warren Udara 2 Muhammad Fairul bin Mahat, Drum Major Sarjan Udara Muhammad Zulkifli bin Wanid. Kontinjen yang seterusnya adalah dari Tentera Udara Diraja Malaysia. Kontinjen ini terdiri daripada 207 anggota daripada berbagai trend dan ketukangan dan diketuai Lieutenant Colonel Muhammad Zaili Hatta bin Jelani dengan jogan kata sentiasa di angkasa raya peranan TUDM sebagai tonggak utama mempertahankan ruang. Dengan kekuatan anggota 58 anggota diketuai Lieutenant Amirul Kontinjen seterusnya ketubuhkan tentera dalam Malaysia yang terdiri daripada gabungan elemen tempur, bantuan tempur dan bantuan khidmat yang terdiri daripada 207 orang diketuai Lieutenant Colonel Chai Kien Sing. Elemen tempur tentera darat termasuk Regimen Askar Melayu Diraja, Regimen Ranger Diraja, Regimen Sempadan dan Kor Armor Diraja turut serta kumpulan pengendali anjing perang tentera darat Malaysia. Dan kontinjen yang berada di hadapan pentas utama adalah kontinjen isyarat berkuda yang di oleh pasukan Kor Polis Tentera Diraja untuk tugas tempat kekuasaan dan tugas penyidik. Tentunya adalah dua buah all-day vehicle yang digunakan untuk tugas rondaan dan tinjauan. Diikuti oleh dua buah truk pasukan FFA yang digunakan sebagai kenderaan perhubungan radio bergerak. Dua buah kenderaan Toyota X-Band yang merupakan terminal komunikasi satelit X-Band 0.7mm HMG. Kesiapsiagaan Kuasa Udara TUDM telah menggabungkan kemahiran dan kepakaran ketiga-tiga cabang perkhidmatan Angkatan Tentera Malaysia iaitu pesawat udara. Pada pagi ini,
ruang udara dataran Istana Kehakiman Putrajaya akan digegarkan dengan deruman enjin dan aksi udara dari pelbagai pesawat milik Angkatan Tentera Malaysia.
pemakluman, acara pembarisan dan penarakan Hari Kebangsaan 2023 telah dijayakan oleh 16,832 peserta, 103 aset haiwan dan 505 aset darat dan udara. Sambutan Hari Kebangsaan tahun 2023 dipenguruskan oleh Yang Berhormat Ahmad Fahmi Mohamad Fadil, Menteri Komunikasi dan Digital. Perbarisan dan peranakan diselaraskan oleh Angkatan Tentera Malaysia. Garapan persembahan oleh Jabatan Kebudayaan dan Kesenian Negara. Bagi pihak Yang Berhormat Menteri, Pengerusi dan Ahli Jawatan Kuasa Induk Acara Pembarisan dan Penarakan Sambutan Hari Kebangsaan 2023 ingin merakamkan ucapan